Dan syafi semua ni terlibat pergerakan kongsi dalam kegiatan inilah. Empat orang akan sempat dinaya yang terlibat dalam hal ini dan ditangkap semua mereka. Dan semasa mereka telah kumpulan dalam bed film Rezid milik lelaki cina yang pertama tadi ditangkap di luar kedai First Spring tadi. Dan lelaki cina terbabit mendakwa semua dadah yang dirampas adalah untuk penggunaan sendiri. Manakala pemerintah pistol tu dia tak tahu apa tujuan pemilikan tu dan kita menyiasat lanjutlah mana dapat dan apa tujuan pemilikan pistol dengan itu. Dan tercek rekod jenayah dia dan dia mempunyai rekod bawah seksyen 304 kanun kesiasaan iaitu culpable homicide untuk peniat seksyen 324 menciderakan dan seksyen 12.2 tak dapat berbahaya tahun 2022. Manakala aspek kedua lelaki siam dan kawan di luar tu mempunyai dua rekod lampau dalam tentang rekod dadah dan aspek ketiga mempunyai 6 rekod lampau dalam rekod dadah juga